Nah tu, bukan tak is live. Okey. Nak tanya aku boleh mula terus ke? Ya? Eh? Jalan. Yo la jalan. Seven, hey, boleh boleh boleh. <laughs> jalan aku boleh mula terus ke kan, apa ni? Okey, boleh kan? Boleh boleh. Nanti slide. Kau minta, kau cakap je ya eh? Raul. Eh? Okay. Kau cakap dekat dia eh? kan. Masa dah okay ke? Okay. Kan? okay dan... Assalamualaikum dan selamat uh, selamat malam. Jadi pada malam ni kita bersama saudara Raul Razali. Uh, dia pernah bentang juga di kubur ni. Kali kedua ke eh, Raul? Kali ketiga. Kali ketiga. Okay. Kali kecil. Lupa kan. Okay. Kali ketiga. Jadi pada malam ni adalah 80 1984 uh, uh, ni media dan manipulasi sebuah novel George Orwell okey seorang tulisilah eh? saya tak pernah baca lagi buku beliau okey itu buku yang ditunjukkan oleh Rao tadi dan ini adalah buku uh, yang agak terkenal daripada George Orwell uh, selain daripada Animal Farm dan okay, sedikit ya sebab saya okay, intro ya moderator untuk malam ni yang akan cerita lanjut adalah saudara Rauf. Oh. Okey uh, jadi ni dalam 84 ini bercerita tentang suatu future lah tentang uh, satu novel dystopian. Dystopian ni saya kata, pernah kita sebutkan sebelum ni dalam kuliah yang lama lepas lama dah. Bersebut bahawa suatu keadaan yang pada uh, masa depan yang tak menentu. Dan dalam novel ni, uh, George Orwell menumpukan uh, ataupun serangan atau kritiknya kepada uh, inilah kali ni lah uh, ataupun regime sosialis yang menurutnya adalah totalitarian jadi uh, ada ungkapan, ada terma-terma yang muncul selepas uh, just selepas tahun 2004 ni seperti Thought Crime, Orwellian, Big Brother uh, dua tambah dua sama dengan lima. Nah, ini antara terma-terma yang muncul selepas cara memelompat ni lah. jadi itu antara tempat yang tempat yang saya google dulu. <laughs> belum mula ni. Jadi saya tak saya tak baca lagi tentang uh, cara memelompat ni. Akan datang saya akan baca. Dan uh, untuk pengetahuan juga novel novel lain George Orwell pernah diterjemahkan dalam bahasa Melayu kita uh, Farm Ini okay, cuma cara memelompat ni setahu saya belum diterjemahkan lagi. Jadi tanpa membuang masa saya mempersilakan saudara Tahu oh, Razali untuk pembentangan kali ketiga dalam tempat ke-20 seri tempat ini untuk memulakan pembentangan beliau. Okay. okay. Uh, terima kasih Benz uh, sebelum aku mulakan dengan slide aku ni, aku guna slide malam ni uh, sebab aku kira benda ni satu bedah buku lah. Okay, uh, aku nak bagi tahu sikit uh, macam mana aku boleh start dengan kuliah buku ni. Aku baru je start tahun ni sebenarnya dah lama sebenarnya aku uh, like page kuliah buku tu dekat Facebook dan uh, aku bagi tahu Benz um, aku nak bentang aku nak bentang dekat kuliah buku aku cakap tapi uh, yang tu dalam 4 5 tahun lepas uh, kalau tak silap aku Benz tak layan <laughs> so uh, tak kisahlah, Ben ada alasan dia lah, dan aku rasa memang tepatlah keputusan Ben semasa tu uh, memang aku sangat naif lagi masa tu, tak adalah nak cakap sekarang ni dah bijak pandai kan? Tapi um, Ben adalah kriteria dia untuk orang-orang yang uh, bentangkan di di page kuliah buku dia ni, okay? Uh, dan um, buku ni buku yang aku nak bentangkan ni 1984 daripada George Orwell ni. Uh, dia banyak bercakap pasal uh, tema-tema anti-konformis, um, um, anti-totalitarian ni uh, semua dan benda ni juga adalah tema-tema uh, macam ni juga adalah uh, yang uh, selalu uh, berulang-ulang di kuliah buku ni dan membuatkan aku tertarik dengan kuliah buku ni in the first place lah, okay? Uh, dan sekarang aku dah uh, boleh membentang uh, sendiri di kuliah buku ni. Okay. Um, dan hari ini aku nak bentangkan pasal buku ni lah 1984, Media dan Manipulasi. Uh, sebuah sebuah interpretasi sebuah interpretasi longga novel George Orwell 1984. Okay, um, so aku macam Ben cakap tadi uh, buku ni adalah sangat popular. Okay, ramai orang yang aku percaya yang dah baca buku ni. Um, especially orang-orang kiri lah. Orang-orang yang berfahaman kiri kan. Uh, satu lagi pasal Benz ni. Aku aku pernah uh, dipanggil oleh Benz sebagai uh, orang kanan yang berfikiran kiri. Okay, itu adalah satu pujian, salah satu pujian yang yang Paling tinggi lah, salah satu pujian yang paling tinggi yang aku pernah dapat daripada seseorang lah Orang kanan yang berfikiran kiri Aku ni uh, yes secara secara fizikalnya Aku orang kanan lah sebab aku ikut uh, Sistem universiti and so on, macam Benz ni dia, dia tulis buku anti universiti, buku uh, Anti conformity ni semua kan So aku adalah uh, the opposite of the spectrum Okay Okay, um, next slide. Okay, so um, buku ini ditulis oleh George Orwell. Nama sebenar George Orwell ni uh, adalah Eric Arthur Blair. Okay, so George Orwell ni not even nama dia yang sebenar pun. Okay, uh, kita faham lah. Okay, dia nak jadi seorang yang anonymous lah, yang tak dikenali, kan? Uh, pada masa tu tak ada, uh, tak ada internet, tak ada phone, tak ada uh, mass media ni lah So kalau dia tukar nama je orang dah tak tahulah siapa sebenarnya George Orwell ni kan So uh, itu adalah untuk anonymity lah sebab apa-apa yang dia tulis ni agak Yang George Orwell ni tulis ni agak uh, controversial lah Okay melawan kerajaan and so on kita akan tengok nanti aku akan pergi chapter by chapter dia panggil book, book 1, book 2, book 3 Tapi sebenarnya dalam buku yang sama lah Okay uh, So book 1, book 2, book 3 Dalam buku yang sama uh, Lebih kurang macam chapter lah Dalam book 1 tu ada pula chapter-chapter kecil dia Chapter 1, chapter 2, chapter 3 Tapi aku tak akan pergi in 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 too deep lah In too detail ke dalam setiap uh, chapter tu Aku akan uh, just rumuskan Setiap book-book-book tu sahaja Okay sebab kalau pergi detail sangat uh, Tak cukup ni sejam Okay Dilahirkan pada 25 Jun 1903 dan meninggal pada 21 Januari 1950. Okey. So masa dia meninggal tu agak signifikan juga 1950, Januari 1950. Januari 1950 ni beginning of 1950 kan. Um buku dia ni buku 1984 ni ditulis pada 1949. So um Ramai orang yang berpendapat bahawa buku ini sebenarnya yang telah membunuh dia. Okay. So, uh, hujung 1949, hujung 1949 dia tulis buku yang bertajuk 1984. Okay. So, walaupun 1984 tu adalah uh, the past lah. Okay. Past pada kita. Tapi sebenarnya ia adalah future pada George Orwell. Okay. Dia tulis buku tu 1984. Pada tahun 1949. Okay. Hujung tahun 1949 dia publish. Awal tahun 1950 dia meninggal. Okay. So dia dia sangat stres lah menulis buku tu. Okay. Boleh dikatakan dia sangat stres menulis buku tu. Sampaikan uh, sekejap je after uh, dia publish buku tu. Dia meninggal. Okay. Aku pun uh, ini kali kedua sebenarnya aku baca buku ni. Uh, 1984. First first dulu masa aku... Uh, naif dulu uh, aku baca buku ni aku tak faham sangat bila aku baca kali kedua ni aku rasa aku lebih faham tapi pening gak lah memang stres lah bila baca buku ni memang stres so hmm, aku nak kaitkan juga benda ni dengan uh, maybe uh, orang yang lebih bodoh tu orang yang lebih kurang inteleknya tu boleh jadi lebih happy lah sebab dia tak stres kan. So orang yang intelek ni uh, dia dia lebih stres. Ini juga benda ni juga di disebut kat dalam 1984 ni. Okey uh, sebab George Orwell ni dia boleh rasa yang dia ni seorang yang intelligent. Okey kat bawah tu nanti aku akan cerita. Okey ayah Menghabiskan banyak masa sebagai pegawai kecil polis British di India Okay So ayahnya seorang pegawai kerajaan Okay uh, Polis lagi Okay Yang dihantar ke India Okay Ibu berketurunan Perancis Dibesarkan di Burma Okay Myanmar lah sekarang Kita panggil Myanmar lah Masa tu uh, dipanggil Burma lah Okay Dia sendiri dibesar, Membesarkan di England Sebagai seorang miskin yang bijak Okay, so ini ditulis sendiri oleh dia. Okay, dalam buku dia, Such such Were the Joys pada tahun 1953. Okay, tengok eh. Tengok buku ni dicetak pada 1953 tapi dia meninggal tadi pada 1950. Okay, benda macam ni banyak berlaku. Okay, banyak berlaku. Uh, maksudnya uh, buku yang dipublish selepas penulisnya dah uh, meninggal. Okay, dia dah tulis-tulis lepas tu hantar kat publisher. Publisher baru publish lepas dia dah meninggal. Okay, biasanya uh, uh, untuk orang-orang yang famous lah biasanya akan terjadi benda macam ni. Macam Nirvana kan, band Nirvana. Kalau korang tahu band Nirvana ada album-album yang yang lepas orang meninggal baru keluar kan. Macam Tupac Shakur kan. Orang-orang yang famous lah biasanya akan dipublishkan kerja-kerja orang lepas orang dah meninggal. Okay, uh, so membesar di England sebagai seorang yang miskin dan bijak. Okay, dia dia sendiri yang cakap dia miskin dan bijak. Okay, mengikut tradisi keluarga menjadi pegawai polis di Burma. So uh, job dia yang pertama adalah sebagai pegawai polis di Burma. Okay, dia ikut uh, jejak langkah ayah dia sebagai pegawai polis, tapi uh, di kampung mak dia di Myanmar. Okay, di Burma. Okay, menghabiskan banyak masa di England dan Perancis. Okey, lepas tu, okey, lepas dia jadi pegawai polis di Burma tu, dia rasa macam tak nak lah jadi pegawai polis dah. Okey, kat situ uh, dia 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 nilah dia dia nampak banyak uh, corruption and so on. Okey, itu itu dalam buku dia yang lain pula lah sebenarnya Bumis Des. Okey, ada satu buku dia nama dia Bumis Des. Okey, hari-hari di Burma. Bumis Des. Um, Okay, lepas dia rasa stres jadi pegawai polis, banyak sangat salah laku, banyak sangat korupsi uh, corruption kat dalam sistem kerajaan ni, dia berhenti. Okay, dia menghabiskan banyak masa dia di England pula, England dan Perancis, membuat kerja-kerja am, um, contohnya membasuh pinggan dan sebagainya kerana malu dengan kerja sebelum ini. Okay. So dia tulis pasal kerja-kerja dia dekat England dan Perancis ni dalam satu lagi buku dia Down and Out in Paris and London. Okay, 1933. Okay, next. Next. Hello. Siapa yang kontrol ni? Okay. Um, So, uh, bak kata Benz tadi, Orwellian menjadi satu perkataan baru sebagai deskripsi kepada sistem kerajaan totalitarian ataupun dunia distopia. Okay, uh, teknologi tinggi tapi berjiwa kosong. Okay, so uh, itu maksud distopia. Teknologinya makin tinggi tapi jiwa-jiwa manusia, rakyatnya semakin kosong. Okay, totalitarian ni pula uh, seperti mana perkataan uh, itu sendirilah total. Okay, di, diperintah secara total dimonopoli oleh satu kerajaan sahaja. Okay, so nama dia sendiri, nama yang dia dah pilih sebagai nama pena dia tu, okay, George Orwell, okay, nama dia sendiri Orwellian, okay, menjadi satu perkataan untuk uh, menunjukkan sesuatu kerajaan totalitarian ni ataupun uh, dystopian, okay, ataupun dunia yang dystopia ni, Okay, dunia yang teknologinya makin tinggi, yang makin hebat tapi manusia-manusia ni makin makin tak ada hati lah. Okay, makin tak ada hati perut. Okay, so uh, dalam movie-movie pun banyak uh, ditunjukkan uh, dunia distopia ataupun totalitarian ni. Contohnya macam Hunger Games, Maze Runner uh, yang Divergent, uh, Resurgent apa benda tu kan, Divergent series tu. Lepas tu uh, antara uh, favourite aku Okay, uh, sebab uh, Hunger Games, Maze Runner, Divergent ni semua aku tak berapa minat tapi uh, aku rasa dia lebih uh, popular lah sebab dia lebih baru kan uh, uh, so uh, Terminator series ni pun uh, adalah satu dystopian punya dunia jugalah dunia dystopia di mana uh, dikontrol oleh satu kerajaan yang berteknologi tinggi yang sebenarnya Terminator ni uh, dikontrol oleh Uh, robot dah sebenarnya okey dah dah ada kaitan dengan artificial intelligence semua okey sebelum ni aku bentang pasal artificial intelligence dua kali dekat kuliah buku macam okay, so baby sebab itulah best tak ingat aku bentang dua kali sebab dua-duanya uh, topik yang lah. okey topik yang sama lebih kurang okey um, so terminator series ni adalah juga satu dunia distopia di mana teknologinya semakin tinggi which uh, aku rasa kita Sebenarnya sedang menuju ke arah itu Okay manusia-manusia semakin tak pedulikan Sesama manusia lain uh, Tapi teknologi semakin hebat Bila teknologi semakin hebat Manusia menjadi semakin selfish Okay uh, dah tak nak keluar rumah Kita dah ada um, Apa uh, Food panda uh, Grab food semua ni untuk hantar makanan kita ke rumah kan? Dah tak perlu lepak-lepak dah Dah tak perlu Hmm um, dah tak perlu. Nanti aku percaya juga kita dah uh, untuk untuk menghilangkan perasaan loneliness seseorang tu ke, kita dah tak perlu dah jumpa manusia, mungkin akan ada robot yang dihantar kat kita ke ataupun manusia lain yang dihantar kat kita melalui sistem ke. Okay. So sistem-sistem uh, ni yang yang dibuat untuk memudahkan kerja-kerja manusia akhirnya Um, akan menjadikan manusia-manusia itu -manusia sendiri tak berhati perut lah. Okay. Okay, next. Okay, so um, kalau ikut timeline ni, okay, timeline yang aku dah buat ni, uh, ini adalah novel sahaja. Okay, novel George Orwell sahaja. Okay, novel maksudnya tak 100% factual lah, tak 100% fakta. Okay, Uh, dia boleh uh, dia boleh dianggap bukan boleh dianggap memang fiction lah dia fiction okey uh, ada juga banyak lagi buku-buku lain George Orwell yang non fiction okey yang ditulis uh, daripada pengalaman dia sendiri okey sebagai uh, buku so macam jurnal lah Okay, macam sekarang orang banyak panggil travel log, travel log tu kan. Uh, dia banyak buat buku-buku macam tu. Okey tapi novel ada beberapa ni saja. Okey okey yang pertama uh, Brave New World ni bukan bukan novel dia Brave New World ni bukan novel dia 1932. Okey uh, pasal dunia distopian juga. Okey dunia yang ganas di antara manusia-manusia tak pedulikan a uh, uh, sesama sendiri tapi teknologi tinggi. Okey distopian Uh, buku brave new world ni yang dicetak pada 1932, 1932 ni banyak menginspirasikan buku-buku dia lepas ni okey tapi ini bukan buku dia ini buku mentor dia nama dia Aldous Huxley okey Aldous Huxley ni uh, salah seorang uh, author yang famous jugalah dekat US tu uh, dekat western world tu Okey sampai ke sini juga okey diterjemahkan juga buku-buku dia okey um, famous juga dan dia adalah mentor kepada George Orwell ni okey so dia mulakan um, dia mulakan penulisan novel dia ni melalui buku Burmese Days okey Burmese Days pada tahun 1934 okey Dua tahun selepas novel yang paling dia suka ni, novel yang paling memberikan dia inspirasi ni, dua tahun lepas tu, okay, dia tulis novel dia sendiri, nama dia Bumis Days. Okay, Bumis Days ni banyak menceritakan tentang um, tentang hidup dia masa dia jadi pegawai polis dekat Burma tu lah, dekat Myanmar tu kan. Tapi uh, dia satu novel, maksudnya uh, fiction lah. Okay, ada, ada ada uh, elemen-elemen dramatik, okay, over-dramatik uh, dan sebagainya. Dia bukan semuanya uh, non-fiction. Bukan semuanya fakta lah. Okay, dan dia mengaku benda tu. Okay, bukan semuanya fakta. Okay, so 2 tahun lepas baca buku dari mentor dia ni, keluar novel baru, keluar novel sendiri 1934. Okay, so... Um, patut jadi inspirasi jugalah untuk kita semua sebab aku rasa uh, kita semua patut menulis juga. Aku agree dengan Ben, kita semua patut menulis juga. Okay. Uh, dah ada satu benda yang kita baca tu sepatutnya kalau ikut uh, George Orwell punya timeline ni dua tahun lepas kau baca tu kau dah ada buku sendirilah sepatutnya. Okay. Tapi Bumis Days ni sebenarnya tak famous sangat pun. Okay. Uh, lepas tu ada a clergyman's daughter, okay, 1935. Lepas tu 1936 dia keluar dengan buku Keep the Aspidistra Flying, okay. 1939 coming up for air. Lepas tu 1945 barulah dia keluarkan satu masterpiece, Animal Farm, okay. Lepas tu 1949 dia keluarkan dengan satu lagi masterpiece, okay, dengan tajuk 1984. Okay. So, dua ni memang selalu kalau orang cakap George Orwell, memang akan cakap pasal dua buku ni lah. Animal Farm dengan 1984 ni. Okay. Animal Farm ni 1945. Dia ditampilkan pada 1945 kan. World War II. Okay. Perang Dunia Kedua. Kalau korang ingat, uh, habis pada 1945. Dia habis pada tahun 1945. World War II. Okay. Maksudnya, novel dia ni, Animal Farm ni, tidak boleh tidak, mesti ada um, inspiration ataupun uh, ada uh, effect lah okay effect daripada uh, World War II juga lah okay dia memang ada ada kaitan juga lah tak boleh tidak okay memang semua orang uh, di di effect oleh affected oleh uh, World War II ni okay so semua orang menulis bercakap semua mengenai World War II lah masa tu Okay, 1945. Okay, Animal Farm ni, um, sikit sinopsis pasal Animal Farm ni. Animal Farm ni, aku ingatkan dia macam satu metafor. Masa mula-mula aku baca tu, Animal Farm ni aku ingatkan satu metafor. Ingatkan dia bercerita pasal manusia-manusia lah. Sesama kita ni macam macam binatang lah. Sesama kita ni kan. Um, buat apa saja macam binatang. Macam tu lah aku ingatkan. Tapi, yang sebenarnya dia adalah uh, metafor yang lebih tinggi. Okay? Aku ingatkan metafor tahap rendah macam tu je macam yang aku fikir tadi tu. Dia sebenarnya memang metafor tapi metafor yang lebih tinggi daripada yang aku fikir tadi tu. Okay? Animal farm ni dia memang bercerita pasal binatang. Okay? Ada ada ayam, kambing, babi semua kan. Uh, lepas tu ada peladang lah. Ada kita panggil apa? Penternak lah kan. Penternak binatang-binatang ni dekat farm ni kan. Ada penternak ni Dan penternak ni tak disukai oleh binatang-binatang ni Okay, so diorang pun buat uh, Satu pakatan lah Sesama diorang ni okay, Yang dikutuai oleh babi okay, Yang dikutuai oleh babi uh, Untuk mengambil alih uh, Farm ni, mengambil alih ladang ni Okay Uh, lepas tu berjaya lah pendek cerita berjaya aku tak nak spoilkan sangat Okay uh, korang baca lah sebab bahasa dia pun cantik memang memang aku recommend lah baca Animal Farm Dengan 1984 ni juga okay So uh, akhirnya uh, berjaya dengan cara yang macam mana tu aku tak nak cerita Lepas tu uh, diambil alih oleh dua ekor babi, dua ekor babi ni jadi Uh, jadi leader kepada animal-animal yang lain kat dalam uh, farm tu. Lepas tu tiba-tiba bila dah ada dua ekor babi ni menjadi pemimpin kan tiba-tiba dua ekor babi ni saling bertikam belakang uh, dengan sesama sendiri pula dua ekor ni yang yang seko ni pergi menghasut binatang-binatang ni cakap yang seko ni jahat yang seko ni pula pergi menghasut binatang-binatang ni cakap yang seko ni jahat okey So, um, korang baca lah okay, Animal Farm. Aku tak nak uh, cakap banyak sangat pasal animal, animal, Farm hari ni. Cuma itu adalah sinopsis ringkas dia lah. Okay. Lepas tu 1984. 1984 dia tulis pada 1949. Okay, tengok eh. Dia, dia punya gap tu 1945 sampai 1949. 4 tahun gap dia nak keluarkan satu lagi masterpiece. Maksudnya nak keluarkan masterpiece ni bukan senang. Okay. Lepas kau dah tulis pun kau masih akan rasa a uh, stres tu, kau akan rasa um, kalau ikut a George Orwell ni sampai tahap depres lah. Okey, lepas kau dah tulis tu pun. Okey, bukan masa tulis, bukan sebelum tulis tu saja. Okey. Next. Okey. So 1984 ditulis pada tahun 1949. Maksudnya dia sedang predict Okey, mengeramalkan masa hadapan. Okey, diterjemahkan pada 65 bahasa. Okey, beberapa kali menjadi bestseller Pernah juga di ban Okey, pernah juga di band. Macam macam buku Mein Kampf uh, daripada Hitler tu lah kan. Pernah juga di ban uh, tapi sekarang dah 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 habis lah. Okey, tempo ban tu dah dah habis. Sama juga dengan masterpiece dia yang satu lagi yang aku cakap tadi tu. Animal Farm. Okey, pernah juga di ban Okay, menyambut ulang tahun ke-70 pada 2019. Okey, tahun lepas. Tahun lepas dia sambut uh, ulang tahun dia, okey, yang ke-70. Okey, tapi masih relevan sampai ke hari ini. Okey, tema mind control, manipulation of history, resistance and revolution and anti conformity. Okey. So, uh, Benz kalau kau tak baca lagi, aku rasa kau kau akan sukalah. Uh, dan orang-orang yang sukakan benda-benda uh, kiri ni Anti-confirmity, uh, resistance, uh, mind control semua ni uh, Patut bacalah buku ni Okay, okay next Okay, book 1 Okay, macam aku cakap tadi Dia terbagi kepada 3 book Okay um, Ada Ada book 1, book 2 dan book 3 Okay, book 1 adalah lebih kepada Pengenalan lah, okay. Pengenalan, okay. Um, bila kau baca tu, okay, kau akan dapat rasa yang dia sedang George Orwell ni, yang yang powernya dia ni, salah satu benda yang buat dia power ni, dia sedang bawa kau ke mood pada ketika itu, okay. So dia nak kau rasa yang kau sedang ada dalam dunia distopia, okay. Salah satu caranya adalah dengan mengulang. Okey, aku tunjuk sikit lah sebab aku ada buku ni dengan aku sekarang. Aku tunjuk sikit eh. Okey, so salah satu slogan okay, yang kerajaan pada ketika itu selalu cakap dekat orang-orang tu, okay, dekat orang rakyat-rakyat dia tu ialah ini. Okey, tengok eh. Nampak tak? okay war is peace freedom is slavery ignorance is strength okay so benda-benda tu adalah semuanya uh, contradiction lah okay contradiction uh, ataupun uh, dipanggil double think kat dalam buku ni okay nanti aku akan ceritakan pasal uh, bahasa dia pula okay okay, kau boleh tengok okay yang tu uh, muka surat 4 okay lepas tu Lepas tu dia ulang lagi benda yang sama, okey, muka surat 16, okey. Dia tulis besar-besar kat situ. Lepas tu kau tengok eh. Ni ni habis habis book 2 book 1 ni, okey, nak masuk book 2 ni, dia endingkan lagi dengan slogan tu. Okey. So setiap pagi setiap pagi rakyat di sana akan setiap pagi rakyat di sana akan dipanggil oleh uh, kerajaan dia okey War is peace freedom is slavery ignorance is strength okey setiap pagi cakap ni pum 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 cakap benda yang sama okey so untuk uh, dia nak bawa kau ke mood itu mood stress rakyat-rakyat uh, dalam dalam dunia 1984 ni dia George Orwell ni sendiri dia ulang benda tu kat dalam buku dia banyak kali. Okay so kau baca pun rasa macam stress lah. Okay. Okay uh, yang kedua penggunaan avatar. Penggunaan avatar ni okay uh, trik ni ramai ramai penulis yang yang gunakan. Okay dia dia tak cakap sebagai uh, first person. Kat dalam buku ni dia tak cakap sebagai first person. Dia tak cakap I. Okay I, I went there I went to school and I went to school by bus and then I met my teacher at the school. I, I, I kan? First person. Dia tak gunakan first person. Dia gunakan third person. Dia gunakan he. Okay? He went to school and then he met his teacher. Blah, blah, blah. Dia gunakan third person. Tapi, third person dia tu, the main protagonist tu, so, uh, hero dalam cerita tu, nama dia Winston Smith. Okay, Winston Smith tu sebenarnya uh, boleh dikatakan adalah dia lah. George Orwell ni lah. Okay. Kalau tengok, um, kalau tengok cara yang dia menulis ni, okay, dia tak suka, dia tak suka dengan totalitarian ni. Sama lah dengan dia. Okay, dia nak, dia nak bagi tahu yang uh, secara indirectly bahawa Winston Smith ni, adalah dia lah George Orwell Tapi dia nak juga masukkan Ciri-ciri um, dramatik Over dramatik ni So dia kena buat buku ni Sebagai novel Dan dia kena cakap Sebagai third person lah Okay um, Dan dia nak setkan dunia tu Sebagai dunia lain kan Dunia dystopian tu So dia kena setkan benda ni Sebagai um, Sebagai uh, novel lah Novel fiction Okay Okay. Uh, perfectionist world. Okay. So dunia ni adalah dunia perfection. Dia tak suka orang yang yang gemuk. Dia tak suka orang yang tak sesuai dengan standard-standard uh, yang telah diberikan oleh kerajaan dia ni lah. The party ni. Okay. So uh, aku nak baca sikit. Aku nak baca sikit pasal benda ni. Pasal perfectionist world ni. Okay. Um, ini ditulis oleh Winston Smith ni, okay, protagonis utama uh, novel ni lah uh, Dia menulis dalam bentuk uh, surat lah, letter, okay, kat dalam uh, buku ni Konon-kononnya macam Winston Smith yang tulis lah Okay, April 4th, 1984 Okay, dalam buku ni juga diberitahu yang sebenarnya Tahun ni bukan tahun 1984 Buku ni bukan tahun 1984 Winston Smith ni protagonis ni sendiri Yang letakkan tahun tu 1984 Dia just letak je dalam dia punya tulisan surat-surat uh, uh, dia ni Okay dia just letak je tahun 1984 Dia sebenarnya dia dah Dah di mind control terlampau teruk sangat Sampai dia tak ingat Okay kalender semua dah tak ada Masa tu dah dah dibakar semua Dia tak ingat pun Tahun tu tahun berapa sebenarnya? Okey, dia tulis je 1984. Okey. So ini menunjukkan juga bahawasanya benda ni apa semua yang berlaku ni boleh berlaku pada tahun bila-bila pun. Bukan bukan tahun 1984. Dia bukan predict pada tahun 1984 akan terjadi benda ni semua. Tapi dia just nak cakap in the future, okey, benda ni akan jadi. Okey, benda ni semua akan jadi. Okey, betapa kompleksnya minda uh, George Orwell ni. okay so um last night to the flicks all war film okay some more some film pasal pasal perang. okay Macam biasa. Uh, okay okay audience much amused by shots of a great huge fat man trying to swim away with a helicopter after him first you saw him wallowing along in the water like purpoise then you saw him through the helicopter's gun sight. Then he was full of holes and the sea round him turned pink and he sank as suddenly as though the holes had let him in the water. Audience shouting with laughter when he sank. Okay, audience. Aku aku nak uh, ulang balik ayat yang last kali tu. Audience shouting with laughter when he sank. Okay, So si gemuk ni lari-lari ditembak oleh helikopter, lepas tu audience gelak, okay tak tahu pun uh, gemuk ni siapa kan? Tapi uh, sebabnya uh, standard uh, dia tak mengikut gemuk ni tak ikut sebab dia gemuk dia tak ikut standard uh, kerajaan masa tu, okay kerajaan tak nak orang gemuk, okay so dia brainwash orang orang gemuk ni adalah teruk orang gemuk ni bila kita bila uh, bila ada dalam movie dia mestilah adalah seorang yang teruk lah, yang jahat. Okay, dia bukan di pihak yang benar. Okay, bila gemuk je, tembak, kita gelak. Okay. So, so itu adalah um, salah satu cara dia nak uh, mind control uh, rakyat dia lah. Okay. Okay, pengenalan. Okay, so macam aku cakap tadi, chapter satu ni um, adalah pengenalan untuk senario dan karakter. Okay. Uh, next, next slide please. Okay, so ini adalah dunia pada ketika itu, dunia yang sama aja. Okay, peta uh, yang sama saja macam yang kita nampak sekarang. Okay, so parti yang totalitarian sangat ni, yang ditulis oleh uh, George Orwell ni. Okay. Kau tengok yang hitam tu Ingsoc. Okay. Ingsoc tu adalah pendek kepada English Socialist. Okay. English Socialist. Okay. So yang hitam tu semua termasuklah sepatutnya England lah. Tengok gambar. Uh, tengok uh, peta England tu kan. Okay. Yang dia tulis Astrid One tu. Okay. Yang sebenarnya England lah dalam dunia sebenar. England lah. Tapi dia panggil Astrid One. Okay. Di situlah Winston Smith duduk. Okay. Di situlah juga semua yang hitam-hitam ni okey sampai ke Australia lah tu okey dikontrol okey dikontrol oleh mereka okey dikontrol oleh Eastreat 1 ni Eastreat 1 ni adalah kapital kepada Oceania okey so negara ni dipanggil Oceania okey tengok tu yang hitam tu dipanggil Oceania okey So basically geng-geng British lah senang cerita geng-geng British okay uh, termasuklah US termasuklah Australia okay dan dikontrol oleh uh, kerajaan di Astrid One tu di England okay lepas tu ada musuh-musuh Eurasia dengan East Asia okay kat sini aku nak bagi tahu um, Eurasia dengan East Asia ni tak ada orang pernah pergi kat dalam uh, novel ni. Okay. Cuma disebut-sebut setiap hari dalam uh, dia panggil sebagai teleskrin. Okay. Teleskrin ni pula. Okay. Satu alat ni teleskrin ni adalah gabungan mic. Okay. Mic. Uh, macam mic laptop ni lah. Okay. Macam mic laptop ni. Lepas tu kamera dengan... Uh, dengan televisyen. Okey, dengan skrin ni. Okey, nanti aku akan lebih lebih detail lagi lepas ni. Okey, uh, dia orang tengok dalam teleskrin ni saja. Musuh-musuh dia orang ni adalah Eurasia dengan East Asia. Okey. So, uh, basically orang-orang belah sana lah yang bukan Oceania ni. Dia orang tak pernah pergi pun. Okey, uh, tak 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 ada pun disebut karakter mana-mana pernah pergi ke sana. Okey, just dia orang dengar, dengar dengar setiap hari, di, diberitahu dalam teleskrin ni mereka adalah musuh kita, mereka adalah musuh kita. Okay. Okay, next. Okay, insok ni juga dikenali sebagai the party lah. Insok ni disebut dalam disebut dalam beberapa kali je lah. Okay, insok ni disebut dalam beberapa kali saja dalam novel ni. Lepas, Lepas tu dia sebut the party, the party, the party je. Okay, so the party tu, okay, party itu, okay, the party Merujuk kepada INSOC ni lah, English Socialist ni. Okay. Kat dalam buku ni. So, itu juga pada aku uh, nak mengatakan bahawa uh, George Orwell ni nak cakap uh, INSOC ni boleh jadi apa sahaja. Parti apa-apa sahaja. Okay. Parti apa-apa sahaja dia boleh jadi uh, uh, dah sampai ke atas tu. Lepas tu dah, dah gila kuasa nak nak duduk nak monopoli, nak jadi totalitarian ni eh? Okay, nak monopoli uh, Masyarakat ni, okay So, dia menggunakan uh, Cara brainwash ni lah Okay, so itu adalah gambar Telescreen, okay, telescreen ni Merata-rata, okay, merata-rata Kat dalam dunia 1984 ni, okay Okay, next Next Okay, so Winston Smith, karakter utama kita, protagonis utama, outer party. Okay, so dalam party ni, dia ada inner party dengan outer party. Outer party ni, senang cerita orang bawahan lah. Okay, kau just ikut je. Orang marhain lah, senang cerita. Okay, uh, kau just ikut je keputusan party ni. Okay, uh, lepas tu ada inner party juga, orang-orang yang... Uh, yang sebahagian daripada parti, sebahagian daripada orang-orang yang membuat ke, membuat keputusan, okey, untuk orang-orang lain ikut ni. Okey. So kalau sekarang kalau kat Malaysia ni basically PN tu lah, PN tu, okey, Pakatan Nasional, Pakatan Nasional lah, ke Perikatan Nasional. Aku tak peduli sangat pun dengan dia orang tu. Uh, Perikatan Nasional ke Pakatan Nasional, PN tu, okey, adalah inner party lah orang-orang yang buat keputusan Lepas tu orang lain ni semua adalah outer party lah. Orang-orang yang mengikut saja keputusan itu. Okay. Biasa. Okay. Aku tulis kat situ biasa. Winston Smith ni adalah biasa. Sebabnya memang ada describe dalam novel ni yang Winston Smith ni adalah seorang yang uh, average looking. Okay. Tak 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 handsome. Okay. Uh, lepas tu uh, dia biasa sahajalah. Uh, dia tak tak nampak uh, tak nampak uh, unik lah, okay? Dia macam normal, macam orang-orang biasa saja. Okay, nama dia sendiri pun Winston Smith. Okay, kalau korang uh, buat research sikit Smith tu adalah nama orang putih yang paling common. Okay, kata Smith tu. Okay, nama Smith tu adalah nama orang putih, uh, family name bagi orang putih yang paling common, paling banyak kat dalam dunia ni. Okay. So betapa halusnya okay? cara George Orwell ni nama tu sendiri pun dia tak dia tak explain tau kat dalam novel ni cumanya Smith tu uh, aku tahulah okey sebelum ni ada pernah orang bagi tahu aku lepas tu bila aku research, research sikit memang Smith ni adalah orang yang uh, nama orang nama family name yang paling common okey so common jelah Winston Smith ni seorang yang common okey Julia ni pula Uh, Kekasih Winston, okay. Uh, dia jumpa dekat tempat dia kerja, okay. Dalam Ministry of Truth, okay. Ada ministry-ministry pulak dalam dunia ni, okay. Kementerian dia, uh, basically semua orang bekerja dalam kementerian lah, okay. Ada ada empat kementerian, okay. Salah satunya adalah Ministry of Truth, okay, Kementerian Kebenaran. Okay, so diorang Winston Smith ni bekerja kat dalam Kementerian Kebenaran. Julia ni seorang yang cantik, okay, seorang yang orang suka tengok. Bila orang pandang, orang suka dan dan orang nak ngorat lah. Okay. So dia agak pelik sikit kenapa uh, kenapa duduk uh, uh, bercerita dengan Winston Smith ni. Okay. Uh, lepas tu ada kawan Winston nama dia O'Brien Okay, dilakonkan oleh Richard Burton The Hamlet okey uh, kalau dalam movie dia 1984 okey uh, buku ni pernah diadaptasikan uh, kepada movie pada tahun 1984 Okay, movie movie tu nama dia 1984 diadaptasikan daripada novel 1984 ni pada tahun 1984 Okay. So O'Brien ni nak nak uh, cakapnya uh, handsome. Okay. O'Brien ni pernah dilakonkan oleh uh, Richard Burton yang pernah melakonkan Hamlet. Okay. Shakespearean lah. Dia ni seorang Shakespearean. Okay. Pelakon-pelakon Shakespearean ni memang memang handsome lah. Okay. Memang senang cerita handsome lah. Okay. Siapa-siapa Uh, yang yang sukakan Harry Potter Ada satu karakter tu Aku tak ingat nama dia Salah seorang cikgu dia tu Yang Shakespearean juga tu Okay uh, Yang kononnya paling handsome lah Di antara cikgu-cikgu tu Okay Okay, um, okay. Uh, So Kawan Handsome uh, Girlfriend pun cantik Tapi dia sendiri biasa je Okay Okay Next Okay, Big Brother. Okay, Big Brother ni juga sama juga dengan uh, Eurasia dengan uh, Eurasia dengan Istasia tadi kan? Okay, dua konsep ni tak pernah di di uh, dijumpai oleh orang pun. Eurasia dengan Istasia ni tak pernah ada orang pergi pun. Okay, lepas tu Big Brother ni pula tak pernah ada orang yang jumpa pun Big Brother ni. Okey, tak pernah ada orang yang jumpa pun. Cumanya, melalui teleskrin tu juga, selalu diberitahu kepada rakyat ni, Big Brother is the supreme ruler of Oceania. Okey, negara dia orang ni lah. The leader of the party and accomplished war hero, a master inventor and philosopher, and the original instigator of the revolution that brought the party to power. The party uses the image of Big Brother to instill a sense of loyalty and fear in the populace. Okay. So, um, ini gambar yang aku jumpa dekat internet ni. Big Brother is watching you ni poster. Okay. Satu poster. Okay. Nampak macam Hitler lah kan. Uh, itu adalah uh, imajinasi pelukis poster ni lah. Okay. Kita tak tahu pun uh, imajinasi George Orwell ni macam mana. Tapi uh, dia seorang uh, yang boleh jadi wujud, boleh jadi tidak Okay, menurut George menurut Orwell ni Okay, dia boleh jadi uh, wujud, boleh jadi tidak Okay, tapi dia seorang yang powerful Yang perfect lah, senang cerita Okay, accomplished war hero, master inventor, philosopher and blah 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 Okay, leader of this party Okay Okay, Next Okay. Lepas tu, uh, opposite kepada Big Brother ni, okay, nama dia Emmanuel Goldstein. Okay, Emmanuel Goldstein, leader of the Brotherhood. Okay, Brotherhood ni adalah parti satu lagi, okay, yang menentang Insok ni, okay, the party ni. Tapi, tak pernah ada orang jumpa juga, okay. Brotherhood ni pun tak pernah, dia macam rumor, okay. Macam di diberitahu dekat screen tu, okay, setiap hari, In two minutes hate, okay. In two minutes hate, okay. Uh, aku nak baca sikit uh, hate dia ni. Two minutes hate ni maksudnya uh, setiap pagi diorang tele dia diorang tu, yang besar besar di sekeliling diorang tu, okay. Akan ada satu hate speech, okay. Setiap pagi dua minit hate speech, okay. Mengenai mengenai Emmanuel Goldstein ni, okay. So aku nak baca sikit. okay. The next moment the next moment a hideous grinding screech as of some monstrous machine running without oil burst from the big telescreen at the end of the room okay it was a noise that set one's teeth on edge and bristled the hair at the back of one's neck the heat had started okay so it was a screech and itu sebenarnya hate, okay, hate speech ni dah nak mula. Okay. As usual, the face of Emmanuel Goldstein, okay, the face of Emmanuel Goldstein, the enemy of the people had flashed onto the screen. Okay, had flashed onto the screen. There were hisses here and there among the audience. Okay, hiss. Okay, memang tak suka. Memang semua orang memang tak suka. Okay. The little sandy haired woman gave a squeak of mingled fear and disgust. Okay. Eee, disgust. Okay. Macam jijik lah. Okay. Tengok muka orang tua ni jijik lah. Okay. Gustin was the renegade and backslider who once long ago. How long ago nobody quite remembered. Okay. Tak ada orang ingat pun. Okay. Had been one of the leading figure of the party. Almost on a level with big brother himself And then had engaged in counter-revolution activities Had been condemned to death And had mysteriously escaped and disappeared Okay So dia adalah kawan baik uh, Dikatakan Okay Kat dalam telescreen ni Dia adalah kawan baik kepada big brother tadi tu Okay Leader kepada parti tadi tu Dia ni Emmanuel Goldstein ni adalah kawan baik sama-sama naik lah. Okay, sama-sama leader. Dia almost the same. Maksudnya dia maybe orang kedua lah kat dalam the party tu. Tapi dia melawan. Dia counter revolutionary counter revolution activities. Okay, so dia dia melawan uh, Big Brother ni. Macam macam pernah dengar kan cerita ni kan. <laughs> dia lawan okay, counter revolution. Okay, dia lawan Big Brother ni. So Big Brother ni dah upcastkan dia lah. Okay, dah keluarkan dia daripada parti tu. Lepas tu, uh, condemned to death, tapi mysteriously escape and disappear. Tapi, secara misteri, dia hilang. Okay, secara misteri, dia hilang. Okay, so setiap hari, hate speech ni, okay, hate speech ni akan dipasang pada teleskrin ni setiap hari. Okay, uh, uh, Emmanuel Ghosty ni jahat, Emmanuel Ghosty ni jahat, kena berhati-hati. Okay. Okay, next. Okay, maybe laju sikit lah. Uh, okay, macam aku cakap tadi, ada empat kementerian. Kementerian Kebenaran, Kementerian Keamanan, Kementerian Kebanyakan, Kementerian Kasih Sayang. Okay, Ministry of Love. Uh, dia banyak paradox dekat dalam uh, movie, eh, dalam uh, apa, dalam novel ni. Okay, so Ministry of Love adalah yang paling misteri dan paling kejam. Okay. Um, Contohnya Room 101, okay? Uh, room 101, 101 tu uh, sepatutnya sepatutnya adalah uh, basic lah, 101 English 101 kan? Siapa-siapa yang nak belajar untuk pemula lah, okay? Untuk pemula 101 ni. Tapi Room 101 ni dalam novel ni adalah uh, tahap penyertaan yang paling tinggi, okay? So itu adalah satu paradoks lah. Nama Ministry itu sendiri Kementerian kasih sayang, okey, Kementerian Ministry of Love ni adalah paling kejam. Siapa yang buat salah uh, mengenai uh, kasih sayang lah, okey, bercinta ke apa ke, sebab tak boleh bercinta. dalam Okey, kalau buat salah bercinta ke apa, Kementerian ni yang akan panggil kau dan torture kau. Okey, so itu adalah paradoks-paradox yang yang di di diceritakan kat dalam novel ni lah. Okey, paradoks ni benda yang terbalik kan. Panggil love tapi kejam. Okey, Kat dalam novel ni, benda paradoks ni dipanggil double think. Okay, double think. Okay, next. Next. Hello. Next. Hello, next. Siapa yang control ni? next, next. Hello. Okay, so uh, ini adalah alat yang paling utama. Banyak alat-alat berteknologi tinggi ada ada a few lah okay, kat dalam ni. Tapi yang paling penting kat dalam uh, storyline dia adalah telescreen lah. Macam aku cakap tadi, gabungan TV, mikrofon, kamera. Okay, kat merata-rata tempat ada satu screen macam tu. Dia macam satu TV tapi juga adalah mikrofon dan juga kamera. So sentiasa diperhatikan lah, sentiasa didengari apa yang kau nak cakap Okay, okay. Sorry internet bermasalah, okay no problem Najhan, no problem Okay, uh, so uh, untuk reference, okay aku dah, dah tulis kat situ TV dicipta pada 1927 Najhan, ya, uh, okay. TV dicipta pada 1927, okay. Uh, novel ni ditulis pada 1949. So ini adalah satu parodi kepada TV jugalah sebenarnya. Okay. Uh, beberapa tahun saja dalam 10 tahun. 1927 lebih kurang 1949 lebih kurang 20 tahun lah macam tu kan. Okay. George Orwell nak cakap yang TV ni adalah satu alat untuk mind control lah. Okay. Okay next. Next, okay bahasa old speak bahasa lama, okay bahasa bahasa English lama, okay old speak yang dia orang dia orang gunakan, okay lepas tu new speak adalah bahasa baru, okay uh, yang cuba diperkenalkan oleh kerajaan uh, kerajaan inilah kerajaan the party ni okay new speak adalah bahasa baru yang cuba nak Mengubah penggunaan bahasa old speak. Okay, okay. Uh, ada satu quote ni cakap, don't you see that the whole aim of new speak is to narrow the range of thought. Okay, narrow the range of thought. In the end, we shall make thought crime literally impossible because there will be no words in which to express it. Okay. So Newspeak ni diperkenalkan kepada rakyat-rakyat dia sebabnya dia nak rakyat-rakyat dia tak bercakap buruk pasal kerajaan. Okay, talk crime ni adalah bercakap buruk pasal kerajaan lah. Okay, dalam kamus Newspeak ni, okay, dalam kamus bahasa baru ni tak ada pun perkataan-perkataan buruk untuk kerajaan. Okay, sebab tu dia nak tukar. Okay, sebabnya dia orang percaya yang language adalah senjata utama untuk kontrol minda seseorang tu. Kalau dah tak ada perkataan untuk cakap something yang tak elok pada seseorang, dan kita memang tak boleh cakap lah something yang tak elok pada seseorang tu kan? Okey, so cara dia nak kontrol paling kejam lah dengan menggunakan bahasa. Okey, tukar bahasa terus. Okey. Double think is a process of indoctrination whereby the subject is expected to accept a clearly false statement as the truth. Okay, so double think juga adalah tool yang penting kat dalam uh, bahasa new speed nih. Okay, uh, ya macam aku cakap tadi paradox lah. Okay, uh, uh, freedom is slavery. Okay, benda-benda tu semua di disebut setiap hari. Okay, setiap pagi okey oleh uh, oleh the party ni melalui teleskrin tu okey itu adalah double think yang dia cuba nak masukkan ke dalam minda minda orang tu okey orang-orang rakyat dia tu okey next okey So slogan dia yang yang paling famous of course lah Big Brother is watching you. Dekat mana-mana pun ada poster Big Brother is watching you. Okay so jangan buat benda-benda yang tak elok lah sebab Big Brother is watching you. Big Brother ni hero tadi tu kan? Okay hero tadi tu selalu tengok kau. Kau jangan buat benda-benda yang tak disukai oleh dia. Okay. War is peace, freedom is slavery, ignorance is strength. Okay, pun salah satu slogan yang famous kat dalam ni. Nanti ada satu lagi aku nak bagi tahu, tapi nanti nanti aku cerita. Okay. Next. Next. Okay. So itu adalah book one tadi. Okay, pengenalan saja. Um, iaitu mengenai karakter dan senario dan juga cara penulisan George Orwell tu. Dia nak memperkenalkan juga cara penulisan dia. Okay. Macam pengulangan. Okay. Slogan-slogan uh, tu dia ulang banyak kali nak suruh kita stres. Sebab dia nak bagi tahu dunia tu adalah dunia yang stres kan. Okay. So um, itu adalah book one. Masuk kepada book 2. Okay, book tu aku cerita sikit je sebab aku tak nak spoil sangat. Okay. Uh, hubungan sesama manusia itu penting. Itu adalah tema kat dalam book tu. Okay. Uh, yang yang ditunjukkan melalui relationship antara Winston Smith ni dengan girlfriend dia ni, Julia. Okay. Sampaikan ada um, ada uh, orang researcher kat luar sana yang buat research pasal to what extent is Winston and Julia's relationship credible okay boleh dipercayai ke relationship antara Winston dan Julia ni sebab macam aku cakap tadi Julia ni seorang yang cantik yang orang suka ngorat semua kan Winston ni adalah orang yang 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 biasa je okay next next okay Julia is Winston lover and the only other person who Winston can be sure hates the party and wish to rebel against it as he does Okay, so Winston ni dia dia uh, dia ni seorang yang rebellion lah kan. Uh, dia tak suka apa yang yang parti buat dekat semua orang ni. Okay, yang yang terlampau nak mind control ni, dia nak juga berfikir untuk diri dia sendiri kan. Siapa Eurasia ni sebenarnya? Siapa Istasia ni? Siapa Emmanuel Goldstein ni? Dia nak juga membaca tapi tak boleh. Uh, buku semua yang yang bukan propaganda tak ada kan. Dan uh, sebelum dia jumpa Julia, dia tak percaya untuk bercakap dengan sesiapa pun pasal rebellion dia tu. Okey, sampailah dia jumpa Julia. Okey, Winston essentially sees their affair as temporary, tapi dia rasa uh, relationship ni tak boleh pergi jauh lah. His fatalistic attitude makes him unable to imagine his relationship with Julia lasting very long. Sebab dia cakap uh, dia sendiri tu adalah uh, seorang yang, yang ganas lah. Okay. So, both had been watched for years and could have been captured at any time. Okay. So, relationship dia orang ni. Kejap. Kejap, kejap. Najhan, kejap. Kejap Najhan. Okay. Both had been watched for years and could have been captured at any time. Okay. So relationship dia orang ni dah lama berlangsung dan Big Brother uh, the party ni dah tengok sebab teleskrin ni ada kamera dan dan uh, mic kan. So dia orang dah tengok dah lama dah uh, relationship dia orang ni tapi dia orang tak buat apa-apa, the party tak buat apa-apa walaupun dia orang ni kejam, okey. Uh, macam aku cakap tadi, uh, percintaan semua tak tak dibolehkan, okey. But not until their love was strong did the party intervene. Okay, So itu cara the party ni Okey dah dah kuat okey relationship dia orang tu dah kuat sama-sama nampak macam dah percaya kat masing-masing ni masa itulah kita masuk campur okey masa itulah kita tangkap dia orang okey next next Najahan okey so ini adalah gambaran uh, Winston Smith dengan uh, apa nama Julia tu dalam movie 1984 tadi okey uh, boleh nampak kan Winston macam biasa-biasa je lah Julia tu macam uh, orang cakap uh, out of his league lah, okay? Lebih cantik lah, okay? Okay next. Okay, kenapa Julia cinta kasihkan Winston? Idea pegangan adalah lebih penting daripada rupa fizikal, okay? Julia is attracted to Winston and even tells him that she loves him despite never having spoken to him before because she saw something in his face that told her he was against them. Okay. Although Winston is 10 to 15 years older than Julia and is not particularly physically physically attractive. Okay, so Winston ni tak attractive, tua pula tu. Okay, jauh daripada Julia uh, 10 hingga 15 uh, tahun lebih tua, tapi Julia lebih sukakan idea ataupun pegangan yang uh, yang lebih penting pada dia. Okay? Okay, next. Okay, book three. Okay, tadi tu book tu pasal relationship antara uh, Winston Smith dengan Julia. Book three pula. Uh, book three ni adalah finale lah. Okay, adalah conclusion kepada semua benda. Okay, aku tak nak spoilkan sangat. Cumanya aku nak, uh, aku dah pun cakap tadi yang akhirnya uh, Julia dan Winston ni tertangkap Okay, dia orang dah buat macam-macam plan ni kan uh, Nak kononnya lah Kononnya macam nak nak rebel lah kan Tapi dia orang tertangkap Okay Ingat tak ada seorang lagi tadi karakter nama O'Brien tu, kawan dia tu. Okey, kawan kepada uh, Winston tu. Okey, dia adalah ahli Inner Party. Okey. Uh, aku dah cakap tadi rasanya. Okey. Maksudnya geng-geng yang buat keputusan jugalah dia ni, tapi dia boleh jadi berkawan dengan Winston ni. Okey. Okay um, okey, ada gambar tikus kat situ. Okey, ada tahun 1984. Okey, erm um, So uh, tikus adalah binatang yang sangat ditakuti oleh uh, Winston Okay So uh, bila dia ditangkap dia ditorture dengan menggunakan tikus Okay Winston ditangkap dan ditorture menggunakan tikus Okay Lepas tu Sampailah Okay ini yang aku cakap Satu lagi slogan yang yang famous kat dalam buku ni Sampaikan orang buat baju Okay uh, adalah pekikan, okay, teriakan uh, Winston, do it to Julia, okay, dia tak sanggup dah, dia cakap do it to Julia, okay. So benda ni sebenarnya satu metafor juga daripada orang dah buat kajian benda ni, okay. George uh, Orwell sebenarnya uh, menggunakan metafor do it to Julia ni sebenarnya macam uh, rakyat, okay, rakyat yang Uh, di yang di uh, oppress okey yang di uh, kejami yang dikejami oleh government yang kejam okey oppress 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 bayar tax bayar tax bayar tax tapi satu apa pun tak nampak apa yang aku buat dengan tax yang aku bayar zaman ni kan okey lepas tu sampai satu tahap tu itu contohlah eh. Yang aku cakap tadi tu contoh. Sampai satu tahap tu, janganlah buat benda ni kat aku lagi. Buatlah dekat dekat ayah aku ke, dekat mak aku ke. Okey. Orang yang aku sayang juga tu tapi aku dah aku dah tak tahan untuk untuk detox selalu. Okey, contohnya lah. Okey, buatlah kat orang yang aku sayang. Okey. Macam Winston ni lah. Okey, dia dia dah sampai tahap yang paling low tu. Dia dia ada seorang saja dalam dunia dia yang dia sayang tu, Julia tu. Last sekali dia cakap duit tu Julia. Dia dah tak tahan dah. Okey, itu adalah satu metafor lah. Okey. Okey. Um, O'Brien tadi. Okey. Tak apa Najan. Next. O'Brien tadi. Okey. Ini adalah pelakon tadi tu yang aku cakap Richard uh, Richard Burton tadi tu. Okey. Memang handsome lah. Okey. Dilakonkan pun oleh orang yang handsome. Okey. Muka pun dah macam Brad Pitt. Okey. Uh, dalam finale ni juga kita boleh belajar tentang pengkhianatan boleh datang daripada orang yang suka dijangka orang yang disangka wolf boleh jadi adalah sheep okey so orang yang dipandang uh, dipandang baik oleh Winston ni macam si O'Brien ni boleh jadi uh, bekerja pula dengan dengan nilah dengan orang yang dia tak sukalah dengan party ni kan dengan sheep ni okey So, uh, O'Brien is a mysterious figure. Okay, he feels that he has a connection with uh, siapa kat situ. Okay, korang, korang boleh fikirkan sendirilah. Who convinced him that he is against the party and is part of the brotherhood. Okay. So, brotherhood ingat tak adalah parti lawan tadi. Okay, so O'Brien ni duk bagitahulah dekat Winston Smith ni dia adalah geng-geng lawan. Geng-geng brotherhood ni kan. So uh, Winston ni percayalah juga kat O'Brien ni sikit-sikit kan. Lepas tu adalah cerita uh, rahsia dia apa benda sikit-sikit. Okay. Lepas tu dikhianati. Okay. Korang, korang baca lah nanti macam mana betapa detailnya perkhianatan tu. Okay. Betapa detailnya uh, plan uh, the party tu semua. Okay. Um, untuk seorang saja, untuk seorang Mr. Smith ni saja. So boleh bayangkanlah rakyat-rakyat uh, lain macam mana beraninya hidup dia orang untuk untuk uh, berfikir saja untuk untuk ada opinion sendiri untuk untuk ada idea sendiri sahaja. Okey. Okey next. Next Najhan Okey, mentality wolf versus sheep ni, okey. Ini juga adalah uh, diterangkan oleh George Orwell, okay? Sebabnya uh, daripada karakter O'Brien dengan uh, Winston ni lah. okay? If you tell a sheep they cannot do something, they will agree with you, and the only thing they will be passionate about is excuses, okay? Dia dia tak uh, tak pentingkan sukses pun, dia selalu ada alasan-alasan alasan je. When wolves Thrive. Okay. Bila ada wolf ni nak successful dah. The sheep mentality is to criticize, hate and do whatever else it takes to justify their own lack of achievement, Compl complacency. Complacency maksudnya uh, keselesaan lah. Keselesaan hidup diorang tu. Dan laziness. Okay. Dan kemalasan diorang tu. Diorang ada banyak... Um, sifat-sifat ni, kemalasan, keselesaan semua ni, dia orang tak nak orang yang uh, datang mencabar benda-benda tu semua dan nampak lebih sukses. Okay. So dengan cara apa sahaja, dia orang nak jatuhkan benda tu. Okay. Uh, dan juga di, digambarkan kat dalam novel ni lebih ramai sheep, okay, lebih ramai orang yang macam tu yang suka dengki tu lebih ramai sheep, lebih mudahlah Oceania ni dikontrol okay, negara ni dikontrol Okay, next Okay, next Hubungan sesama manusia itu tidak penting Okay, tadi dalam book 2 tadi Hubungan sesama manusia itu penting kan Okay, uh, antara Winston dengan Julia tu kan Okay, in book 3 ni pula uh, Tema dia hubungan sesama manusia itu tidak penting pula Okay, antara O'Brien dengan Winston ni Ada uh, apa uh, tikam belakang apa semua kan uh, Ada apa uh, pengkhianatan semualah Okey. Apabila kerajaan adalah totalitarian, balik kepada kerajaan kerana itu perlu kerajaan yang bersih. Okey. Sebab itulah perlu kerajaan yang bersih. Okey, next. Apa yang sebenarnya berlaku pada 1984? Okey, so ini adalah dalam real world lah. Okey, dalam real world kita ni apa sebenarnya yang berlaku pada tahun 1984? Okey, aku nak cerita sikit lah. AIDS bermula Okey pada 1984 lepas tu APCO dimulakan. APCO ni uh, adalah uh, Global Advisory and Advocacy Communications Consultancy. Okey. Uh, Apa-apa saja yang berlaku kat dalam dunia digital ni, okey termasuklah di Malaysia, okey. Uh, akan diadvise oleh APCO. Okey. Uh, uh, ketua dia nama dia Marjorie Kraus. Okey. Uh, mendapat pelajaran di American University Okay. Uh, dia adalah founder dan juga CEO kepada APCO ni. Okay. APCO ni uh, dia tolong kerajaan-kerajaan di seluruh dunia lah. Ada kerajaan-kerajaan yang hire diorang kan. Banyaklah kerajaan di seluruh dunia ni yang hire diorang termasuklah Malaysia. Okay. Uh, untuk tackle isu-isu semasa. Contohnya, uh, Merry Christmas. Okay. Kan baru-baru ni kan ada ada isu Merry Christmas kan tak boleh sebut. Merry Christmas. Okay. Um, No. Sebelum tu ada pasal Mid-Katel. Okay. Pasal Mid-Katel. Uh, aku sure lah semua orang tahu pasal isu ni Mid-Katel. Okay. Semua orang duk bash-bash kerajaan. Okay. Kenapa boleh jadi ni Mid-Katel ni kangaroo yang yang tak disembelih boleh masuk uh, ke Malaysia. Kuda yang tak disembelih boleh masuk dalam Malaysia kan. Uh, and so on. Semua orang duk bash-bash uh, kerajaan ni. Lepas tu aku datang nasihatkan kita kita confusekan, okay, kita confusekan rakyat, kita cakap uh, Merry Christmas itu boleh disebut uh, tapi dengan cara yang berbeza. Okay? So benda tu pula dah jadi debat pula di antara rakyat. Mik Katel ni dah dilupakan, slowly slowly dilupakan. Itu adalah kerja aku. Okay? Um, itu adalah contoh lah. Okay, itu adalah contoh kerja aku. Okay, aku ni dia dia apa apa saja yang digital dia boleh kontrol. Okay, dia nasihatkan kerajaan untuk kontrol benda tu sebelum dia jadi makin parah. Okay, banyak benda yang berlaku dalam satu tahun. Jadi tak boleh obses lah dengan tahun 1984 ni. 1984 tu cuma satu tahun saja. Macam tahun-tahun lain. Okay, Winston pun tak pernah yakin yang tahun yang dia dia duduk tu adalah tahun 1984 okey dia just letak saja itu adalah tahun 1984 boleh jadi pada tahun bila-bila masa saja okey benda-benda ni semua okey next media global hari ni fiction the crown okey so uh, aku nak cakap sikit pasal media lah media hari ni kalau kita tengok secara globalnya okey kalau uh, dalam Netflix tu masa aku tulis benda ni masa aku tulis slide ni uh, yang paling famous Siri The Crown. Okay, Siri tu nama dia The Crown. Okay, uh, pasal uh, apa kerabat di Raja Britain lah. Pasal kerabat di Raja Britain kan. Uh, digambarkan kerabat di Raja Britain ni um, macam ni, macam ni, macam ni. Cuma aku nak cakap pasal karakter Prince Charles. Prince Charles ni sangatlah jahat dalam cerita tu. Okay, suka mencarut-carut, suka maki-maki pada bekas isteri dia yang dah meninggal tu, Princess Diana tu. And uh, Siri ni juga dipanggil Sebagai based on true events Now Logik ke tak? Okay. Benda ni logik Benda ni logik Jadi ataupun tak jadi okay. Just aku nak korang uh, Aku nak korang um, Fikir untuk diri sendiri Prince Charles ni terlampau jahat Sangat macam dalam cerita The Crown tu Suka mencarut Lepas tu maki uh, istri dia teruk sangat macam tu kan uh, Pada aku, pada pandangan aku tak logik lah tapi bila dah ditunjukkan kat dalam Netflix macam tu over and over again okay, Banyak kali ditunjukkan macam tu, itu adalah satu uh, yeah. Mind control oleh media lah nak, nak Maybe nak menunjukkan Prince Charles ni uh, seorang yang jahat lah Okay, okay uh, juga Fiction ada satu masa majalah Time, okay, Time Magazine, okay, buat eksperimen mengatakan pisang, okay, pisang boleh dibakar, okay, pisang tu boleh dibakar dan disedut dan anda boleh rasa high, okay, sedut pisang bakar boleh rasa high, okay, macam sedut dadah lah, okay. Dan pada masa itu, semua orang percaya benda tu sebab majalah Time ni majalah yang established lah kan So Time nak buat eksperimen, boleh tak kita buat benda ni dan semua orang jadi percaya Okay dan benda tu memang boleh, memang percaya, memang semua orang masa tu memang suka buat benda tu Sebab mengikut kata The Time ni Okay uh, so itu salah satu uh, eksperimen mind control yang, yang berjaya lah okay Uh, benda ni juga boleh uh, boleh disaksikan dalam uh, video clip salah satu band favourite aku, Incubus. Okay, Top Show on Mute. Okay, uh, pasal My Control ni. Okay, dalam tu uh, dia ada juga cakap uh, tahun 1984. Okay, um, lebih kurang macam ni lah lagu dia. Come one, come all into 1984. Okay. So kalau kau ambil ayat tu, C O come one come all C A I N E. Okay. Ejaan dia cocaine. So um, incubus ni band antara band favorite aku ni nak bagi tahu yang yang uh, Top show on mute okay, top show on mute ni maksudnya rancangan-rancangan kat dalam TV lah okay, top show tu okay. Uh, even mute pun bisu pun dia adalah satu kokain kepada kepada otak kita okey dia adalah satu dadah kokain kepada otak kita okey uh, fiction Wonder Woman 1984 aku aku tak tengok lagi yang baru ni Wonder Woman ni yang yang DC punya ni kan Wonder Woman 1984 uh, tapi dalam tu ada satu karakter Maxwell Lord ni Maxwell Lord ni kalau korang uh, pembaca komik korang tahulah Maxwell Lord ni adalah seorang yang mind control melalui melalui uh, media jugalah. Okay. Banyak lagi termasuk teknik pengiklanan konservatif. Okay. Teknik pengiklanan yang tepi-tepi jalan tu kan kita selalu tengok hari-hari. Uh, itu adalah mind control jugalah. Okay. Itu adalah obvious lah. Okay. Next. Tak nak ambil soalan penonton? Eh ambil. <laughs> oh dah habis masa ke? Dah habis masa eh Okay uh, Okay, so itu sajalah Yang lepas-lepas ni pun lebih kurang macam ni juga Korang boleh tengok uh, Korang boleh tengok Okay uh, Teori konspirasi ataupun Amaran, okay, korang boleh tengok Di sekeliling korang ni, my control ni berlaku Sebenarnya, okay, yang telah Diberi amaran oleh Oleh, um, siapa nama ni Oleh George Orwell ni Okay, okay. okay. Itu sahaja konklusi. Ajaran konklusi. Okey. Itu saja. Ada Ben nak ambil ni ke? Nak ambil soalan ke? Hello. Okey. Okay. Ah, tutup, tutup, tutup. Dah sebelum pukul 10 kita habis dah Najan. Nah. <laughs> kita cuba lah cuba. Nah. <laughs> Okey, nah, okay, sebelum tu terima kasih kepada saudara Rauf Razali. Okey. Jangan gelau sentiasa bercerita tentang artificial intelligence lah. Okey. <laughs> dan tak puas lah. buat ha, sebab saya pun nak dengar banyak lagi ni. Ini masa kita terhad. <laughs> ya, yeah. masa dia dia dia. Dia. untuk lebih uh, fokus media dan manipulasi pada sesi akan datang eh, tahun depan eh okay yeah. Ya. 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 Sebelum tu uh, tadi dia uh, saudara uh, Raus sebutkan juga tentang uh, ni trivia ialah maknanya buku 1984 ni dikeluarkan selepas Just All Mati uh, saya pun baru tahu eh. Dan selain eh, tu bukan. Zabar pun ada eh. Zabar uh, pun buku pengeperangan bergantung pada diri sendiri pun keluar selepas dia mati. Eh bukan okay, so, bukan. Ya? Ben, uh, 1984 sebelum dia mati, 1949 ada satu lagi yang lain lepas dia mati uh, 1984 tu keluar selepas dia mati atau belum? Sebelum, sebelum. 1949 oh, dia, dia mati, dia mati dia dia okay. uh -huh. Ini satu lagi buku dia, saya rasa saudara Rao dah cakap tadi Down, down and out Down and Out uh -huh, Ah, yeah, Ya betul ini terjemahan ha. Uh untuk -huh. antara buku George Orwell yang diterima dalam bahasa Melayu lah. Tapi sekarang untuk cetak dah tutup kan. Jadi <laughs> tak ada. <laughs> Okey, uh, ada saya, tak tahu kalau ada soalan penonton. Kalau ada soalan belum penonton boleh baca saudara Najal. Uh, boleh letak dekat situ. Sebab ada banyak soalan lah, tapi masa kita terhad. saya uh, uh, cuba ambil nanti. yang beberapa yang ni lah. Uh, nanti lah. Uh, jadi uh, sebab sebab banyak lah banyak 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 nak tanya. Jadi saya pun okay. Uh, Okeylah kita boleh ambil ni ya. Okey sebab sebab tajuk kita pasal media ada manip manipulasi kan. Sebab tajuk ni belum ni. Cuma sebab tajuk ni masih berkaitan dengan syarat 44 ni. Menurut pandangan saudara, kalau kita boleh ambil lanjut lagi depan ni soalan lain boleh juga. Kalau tidak soalan ni pun okey. Adakah iklan ini uh, Sebab kita selalu semak dengan iklan, kita semak dengan iklan, semak dengan papan tanda semua eh. Ya. Yeah. Kan. Kita selalu semua dengan iklan kan? Eh hmm. kalau buka YouTube kita semak dengan iklan kan? Oh semak. Ah ha, kita semak. Kita rasa terganggu eh. Kan? Jadi dia YouTube dia akan suruh kita ambil premium. <laughs> ha, kalau kita jadi kalau kita premium dia tak akan keluar iklan. Ah ha, jadi banyak benda, benda macam tu kan. Dia okey. Tapi adakah iklan ads ini tidak penting? Kan? Ha, sebab kalau tidak ada iklan macam mana sesuatu produk itu nak berjalan? Hai. Macam mana bila bila produk itu tidak diiklankan, maka syarikat itu tidak tidak syarikat itu atau bisnes itu tidak akan keluar tidak macam mana dia nak mempromosikan barang dia? Dan bila dia tak boleh promosikan barang dia, macam mana dia nak sustain dan memberi makan kepada pekerja dia? Ini ini satu contohlah daripada peng, daripada penggunaan iklan. Maknanya kerajaan pun menggunakan iklan, pihak kapitalis ke pihak peniaga pun menggunakan iklan. Jadi jika saya saya nampak begitulah maknanya saya tidak ada jawapan. Saya tanya kepada saudara maknanya adakah iklan ads ini tidak penting? kan Untuk apa benda pun? Sebab kita ada cerita pasal media manipulasi, telescreen, ini adalah benda-benda yang berkaitan dengan iklan dan juga berkaitan dengan tajuk ini kan. Jadi macam mana saudara? Kalau ada soalan lain boleh kita ambil apa, -apa ni? Okay, uh, macam ni iklan tu sudah tentulah adalah tool untuk mind control lah. Okay, hmm. sudah tentulah adalah tool untuk mind control. Okay, uh, mind control itu adalah uh, cara untuk kita uh, membuat diri kita ni uh, memfokuskan kepada sesuatu benda. Okay. Contohnya macam ada iklan Milo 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 selalu kat tepi jalan kan yeah. ya? yeah. uh, Lepas tu kita tengok banyak produk-produk coklat dekat kedai-kedai uh, ni Kita terus pergi ke Milo je sebabnya uh, fokus kita dah dekat situ kan Okay tapi uh, soalan saudara Benz ni lebih kepada bentuk pendapat lah kan Pada pendapat okay. aku okay Pada pendapat aku uh, macam ni lah Produk-produk uh, itu adalah um, adalah umum. Dia boleh jadi baik, dia boleh jadi tak baik. Okay, so contoh-contoh lain aku boleh bagi uh, produk mak ayah kita. Produk mak ayah kita uh, adalah perangai kita lah. Okay, senang cerita perangai kita adalah produk mak ayah kita. Mak ayah kita nak kita bangun tidur terus gosok gigi. Okay, itu adalah advertisement oleh mak ayah kita daripada kecil lah. Okay, kita dah dididik macam tu daripada kecil. Okay, setiap hari uh, kalau ikut research 66 hari. Okay, tiga bulan lebih benda tu dah jadi habit kita. Kita dah fokus pada benda tu tanpa diberitahu pun. Okay, so setiap hari 66 hari bangun kau terus gosok gigi. Bangun kau terus gosok gigi. Bangun kau terus gosok gigi. Bangun, terus gosok gigi. Hari ke-67 mak ayah dah tak perlu bagi tahu dah. Produk tu dah masuk. Fokus tu dah dah jalan dah. Okay, bangun-bangun tidur je nak buat apa ni? Sekeliling ni nak buat apa? Gosok gigi je lah terus. Okey, So gosok gigi tu adalah salah satu produk yang baik lah. Okay. Salah satu produk yang baik. So produk ni sangat-sangatlah uh, subjektif. okey? Produk boleh jadi baik, boleh jadi tak baik. okey? Tapi advertisement tu memang satu tool untuk mind control lah. Okay. Najah boleh tanya soalan lagi ke dah habis? <laughs> Kena tanya <laughs> Najah <dan jalan> dulu lah. <laughs> <laughs> Teknikal. <laughs> Okey, okey soalan last lah sebab sebab bagi saya tajuk ni uh, mungkin sebab pada malam ni saya nampak uh, saudara rau banyak menumpukan pada senarai 84 eh. Uh, jadi tak apalah, tak ada masalah. Sebab kita belum ada lagi pembentangan tentang buku George Orwell, Pak Animal Farm atau senarai 84 ni. okey, uh, okay. Jadi kalau pada malam ni kita banyak fokus pada senarai 84, mungkin di sesi lain, tahun depan kita boleh buat saya jemput saudara Raul lagi untuk bincang media dan manipulasi. Ya, manipulasi. Okaylah, yang ujung tu kan yang... Macam mana? Yang hujung tadi, media dan manipulasi tadi yang hujung-hujung tadi tu. Tapi dah dipercepatkan kan? Okay, nantilah kita buat sesi lain lah. Ha? Okay, okay. Okay, okay. Uh, saya saya tak tahu lah soalan ni sebab agak panjang sedikit. Tapi adakah saudara nak ulas ringkas atau soalan nak ulas panjang? Okay. Okay, sekarang dah 1984 dah meninggalkan mungkin saya rasa hampir uh, hampir 40 tahun daripada uh, 1984 84 ya maknanya sangat future lah sangat moden daripada 1984 yang dibayangkan oleh ni oleh George Orwell tapi sekarang ni kalau dalam kita tengok tadi cerita 1984 ni berdasarkan pengkisahan saudara apa nama menurut merujuk kepada George Orwell tadi dia ada suatu Uh, dystopian authoritarian. Okey, tapi pada hari ini adakah zaman sekarang ni 2020 ini kita dikuasai oleh dystopian authoritarian atau dystopian demokrasi? Hmm. Nah, yeah. kalau tak boleh ulang Ya, yeah, uh, benda ni um, dia lebih kepada uh, Uh, kalau kalau hang tengok uh, konklusi tadi tu kan aku ada tulis ha. uh, teori konspirasi ataupun amaran ha. kan buku ni adalah teori konspirasi ataupun amaran okey so uh, stand aku stand aku pasal teori konspirasi ni lebih kurang macam hang lah uh, benda tu memang wujud memang boleh jadi ada okey kau tidak tadi oh, sorry rau rau tadi tak? maksud aku dystopian demokrasi kau hmm. kau jelas kan kau ya, kau okey baik okey ya ya okey cuma uh, aku nak cakap uh, benda ni ada ada mungkin ada benda yang yang belakang yang berlaku okey secara secara uh, surface-nya secara jelasnya secara depan matanya memang nampak demokrasi lah kan tapi um, authoritarian ni boleh jadi juga ada di belakang. So sebenarnya uh, macam aku cakap poster kau tadi ada nampak macam Illuminati kan. Okey uh, benda tu boleh jadi ada kat belakang. Okey sebab itulah konklusi aku tadi macam tu. Benda ni uh, buku ni buku ni adalah teori konspirasi ataupun amaran. Uh, dia teori konspirasi ni kita malas nak fikir sangat kan. Benda tu boleh boleh jadi ada belakang tu authoritarian tu boleh jadi ada. Tapi kalau kita terlampau fikir sangat Aku tahu stand kau macam mana. Stand aku pun sama macam kau. Kalau kita terlampau fikir sangat jadi give up lah kan. Jadi semua orang pun macam malas nak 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 tuju kejayaan semua tu kan. So uh, secara surface nya demokrasi lah. Okay. M mungkin soalan ni nanti kita akan lanjutkan di masa lain lah. Okay. Maksudnya hmm. sebab uh, biasa banyak lagi yang kita boleh bincang dan korek lagi tentang ni. Saya ingat yang tu saja soalan penonton Uh, mungkin penonton tengah berfikir lagi atau pertama kali mendengar novel 1984 ini. Kita akan buat lagi tajuk ini nanti. Mungkin lebih fokus pada media dan manipulasi. Saya ingat yang itu dulu buat masa ini. Okey, terima kasih kepada yang menonton. Ha, terima kasih kepada penonton yang share, yang like. Okey, terima kasih kepada saudara Najahan juga. Najahan Abdul Rani daripada ASO. Terima kasih sekali lagi kepada saudara Raul Razali. Okey satu jam satu jam setengah ini untuk kita bincang tentang novel 84 George Orwell. Okey. Assalamualaikum dan selamat malam. Kita teruskan esok dengan keempat siri keempat 20 siri kelima. Assalamualaikum dan selamat malam. Okey. Kita jalan.